Okey, tapi yang tu ialah ini fakta dan hakikat yang kita akan terima semasa kita conduct. So you cannot expect okey yang akan datang tu okey semua berjaya dekat belakang tu. You cannot expect okey semua dah boleh main. Yang ni datang kan macam-macam. We tengok. Champion. How you judge and assess them?